Hai korang, hari ni I nak share haul. Hari ni haul daripada Shopee. Hari ni barang-barang yang I nak share dengan korang is pijama ataupun loungewear. Okay, pijama yang first yang I nak share dengan korang, I beli dekat Swing 2019. Baju first yang I nak share, baju ni. Okay, yang ni corak checkered. Yang ni I beli size double XL. So yang ni kain dia, I rasa kain jenis panas lah. Kain dia kain yang macam ni, which is I rasa ni memang panas lah. Sebab I dia pernah beli baju tidur yang macam ini, panas. So kalau musim-musim hujan macam sekarang ni, sesuai lah untuk digunakan. So ni one set dengan seluar. So I tunjuk gambar dia lah dekat sini, senang korang nak tengok. Kalau pijama ni, korang ambil satu size lebih besar daripada size yang biasa korang pakai lah. Sebab ini double XL, tapi besar dia macam size XL lah untuk I. So kalau korang pakai size L, korang ambil XL. Kalau korang macam tu lah, one size bigger. Okay, lepas tu yang ni I beli size XL. Okay, ni ni pijama, dia t-shirt short sleeve. So kalau korang nak beli baju ni, I suggest korang ambil yang size yang korang normally pakai lah. Sebab usually kalau I beli barang-barang baju macam baju tidur ke apa dekat China ni kan, I akan beli one size bigger. Sebab selalu size zero selalu sizing dia orang kecil tau. Tapi bila I tengok baju ni, ni like normal size XL. I patutnya ambil L kot. But then baju tidur okey je sebab lagi besar lagi size. Kain dia biasa lah, I rasa okey je kot. Tak panas, aku nak cakap dia sejuk pun tak, I rasa okey je. Lepas tu dengan harga dia, I rasa boleh lah. Boleh lah. And seluar dia pun kain sama macam kain baju tu. Dia macam mana nak cakap, kain ni macam getar, macam stretchy sikit. Macam tu. Yang ni ada banyak design, nanti korang boleh check sendirilah dekat kedai ni untuk tengok. Then next, I beli yang ni, nama kedai tak silap I baby baju kot. Yang ni from local shop. I beli pijama juga yang style macam tadi, yang warna biru tu. Cuma yang ni dia corak, apa orang panggil ni, stripe. So yang ni I ambil size XL, tak silap I. I rasa XL lah sebab ke double XL eh? Macam itulah, I tak ingat lah. Sorry korang, I tak ingat. Nanti I tulis lah size apa. Yang ni from local shop. Okay. So seluar dia seluar panjang, sama je macam tadi. Material dia material yang sama. Lepas tu sizing dia, I rasa sizing, kejap, I tu. I rasa sizing pun macam sama tau. Tak, tadi tu lagi besar. So, I rasa ni size XL kot. So, yang ni pun samalah konsep dia macam baju tadi. Korang guna kalau korang tidur dalam aircon ke cuaca-cuaca hujan macam ni. Sejuk, sesuai lah. Kalau hari-hari biasa, panas weh kain dia. Yang baby baju ni, dia cepat lah. Macam I order hari ni, I buat payment pagi, petang dia terus ship out, besok dah dah sampai. So cepat gila. Then last item untuk baju tidur, yang ni I beli daripada Ledora Boutique. Yang ni pun sama, local store. Oh, I lupa nak cakap. Yang dua tadi tu, kedai tu preferred tau. So kalau korang beli, korang boleh prefer shop biasalah, korang boleh tebus coin and korang boleh apa, earn coin. Untuk Ledora ni dia dia bukan prefer shop, tapi hari tu masa I beli dia ada promotion 10% coin, extra coin macam tu lah kat Shopee. So yang ni I beli size XL. Before this I pernah beli tapi kat kedai ni lah, kat kedai lain. Sebab I usually akan beli barang dekat prefer shop sebab I nak kumpul coin. So baju tidur dia macam ni. Basically
ni 3 piece tau. So dia ada macam ni cardigan. Macam ni. So cardigan dia ada pocket lah. Okay. And then dia punya baju tu like spaghetti strap macam ni. Dengan seluar. Seluar dia ni seluar panjang tapi dia tak panjang sampai buku lali lah. Dia macam bawah-bawah betis tu eh. And kain dia ni sedap pakai. Kain dia lembut. Lepas tu dia agak nipis sikit compare pada pyjama study yang I beli tu. And then dia ada banyak corak lah. So yang ni antara yang murah juga hari tu I beli. I rasa dalam 20 lebih, RM22 macam tu lah. Sebab kedai lain selalunya paling murah I pernah jumpa before is RM25. Lepas tu I rasa ni macam plus point sangat. Dia murah. Lepas tu dia local seller. So yang ni pun macam baby baju tadi cepat. Macam yang ni I bayar petang. Besok pagi dia dah ship out. Lusa ni dah sampai. So I memang suggest lah kalau korang nak beli ke kedai baju ni semua. So tu je haul I untuk kali ni. Macam biasalah I akan linkkan nama kedai dan baju ni semua dekat description box nanti. So kalau korang interested korang check lah dekat situ. So tu je untuk hari ni. See you on my next. Bye bye.